mah. Mana? Halo. Ini lelaki pecundang ya. Yang mau loncat lama-lama teuing. Dah, diuk deui si anjing. Tok. Lalaki bencong di dia dah. Lalaki econg dah. Lalaki insya Allah dah. Rata 88% yakin lima ya. Arya, tinggali bencong di luhur, teriakan turun. Hasok. Hasok. Parah, itu kita saja yang 400, kurang 2%. Bos. Ah, enak. Hahaha.